Gabungan Parti Sarawak GPS sedang giat dengan kempen untuk memperkenalkan calon mereka Iskandar Turki kepada masyarakat dalam pilihan raya kecil PRK Jepak. Pengarah pilihan raya Gabungan Parti Sarawak GPS Dato' Amar Rawang Tengah Ali Hassan berkata, walaupun Iskandar adalah calon tempatan, masih ramai yang mungkin tidak mengenalinya. Tapi kita berusaha, ya. Kita berusaha sedaya upaya untuk meliputi semua kawasan. Untuk meliputi semua kawasan yang ada di Dun N67 Jepak ini. Masa berkempen cuma dalam lebih kurang 13 hari. Calon kita pun calon baru. Jadi apa yang kita usahakan ialah untuk memperkenalkan calon-calon kita. Walaupun dia anak tempatan, mungkin di setengah pihak belum begitu kenal. Jadi tugas kita ialah untuk memperkenalkan calon-calon kita. Beliau berkata demikian selepas merasmikan kursus kesedaran keusahawanan digital di Balai Raya Jepak pagi tadi. Awang Tengah menegaskan bahawa kempen pada PRK kali ini juga adalah untuk menyampaikan mesej yang benar dan tidak dimanipulasi seperti dalam media sosial kepada masyarakat. Jadi kempen itu akan kita pertingkatkan. Kita akan pertingkatkan sehinggalah hari pengundian. Kita mahu supaya mesej kita sampai. Ya. Maklumlah kadang-kadang banyak yang diputar belit. Kadang-kadang macam-macam. Ha. Termasuk dalam sosial media macam-macam. Ha. Ada yang mungkin benar dan kebanyakannya tidak benar. Ada yang berbentuk fitnah sahaja. Jadi kita mahu supaya kita dapat menerangkan apa dasar-dasar. Kenapa penting untuk mereka memilih GPS sebagai wakil mereka. Supaya mereka tidak akan tersisir daripada arus pembangunan. Yang penting ialah apa yang kita rancang. Seperti yang termaktub dalam manifesto yang saya lancarkan semalam. Itu adalah komitmen kita. Dengan baki 6 hari sahaja lagi sehingga hari pengundian, beliau turut menyatakan keperluan untuk mengelak daripada meledakan terlalu banyak strategi kempen. PRK Jepak dijadualkan pada 4 November ini akan menjadi medan 3 penjuru antara Iskandar, wakil GPS, calon Parti Bumi Kenyalang PBK Stevenson Joseph Sumbang dan calon Parti Aspirasi Rakyat Sarawak, Chen Liaping. Residunya 4-0 berikutan kematian Datuk Talib Zul Philip pada 15 September lalu akibat komplikasi buah pinggang. Allahyarham Talib telah berkhidmat di kawasan Jepak selama 6 penggal sejak 1996. Di sini sekitar jam 1:30 kita akan mendengar lagi si ceramah.